Assalamualaikum. Saya Muhammad Rizal bin Muhammad Tajuk Azhar ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua kaum keluarga dan sahabat anda yang dikasihi. Harapan agar Aidilfitri kali ini bersama dengan erti sebenarnya, hakikat kembali kepada fitrah. Seluruh pengawasan saya pengen kepada semua muslimin dan muslimah. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya Aidilfitri.